Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Saya Ahmad Syakir bin Muhammad Nur Iman Dan bersama saya Mustaqil Fitri Akan membentangkan setajuk Iaitu inflasi dan kawalannya Menurut perspektif ekonomi Islam Keinflasi okay, Inflasi adalah Dalam istilah bahasa Arab adalah Sama pengantin dengan Tadakhum Iaitu bertambahnya permintaan wang Terhadap penawaran barang Dengan pertambahan yang tidak terduga Namun dari istilah Inggeris pula menggambarkan bahawa suatu keadaan kenaikan harga Di mana keadaan kuasa beli itu lebih atau bertambah lebih cepat daripada pertambahan barang-barang Ataupun perkhidmatan jual beli itu uh, lebih tinggi daripada bekalan yang disediakan Oleh itu menyebabkan uh, kenaikan harga barang dan uh, justeru inflasi tersebut berlaku uh, jika terdapat kenaikan harga secara menyeluruh dan berterusan, dan kenaikan itu tidak uh, hanya sekal sekali-sekali lah, uh, ber berterusan untuk beberapa sepuluh tahun. Okay, jadi itulah uh, maksud inflasi secara umum, dan kita akan bergerak terus kepada sejarah dan juga punca inflasi. Baik, bismillah. Saya Mustaqim Fitri akan membentangkan tentang sejarah inflasi, punca inflasi dan kaedah kawalan inflasi. Inflasi dikatakan bermula apabila mata wang diperkenalkan untuk menggantikan sistem bata. Uh, mata wang diperkenalkan di India pada tahun uh, 1000 B.C. Rekod pertama inflasi dikatakan berlaku di Greece susulan daripada beberapa siri peperangan yang berlaku dan mengakibatkan rakyat kekurangan bekalan makanan. Okey, hal ini diburukkan lagi dengan pertambahan wang shilling yang beredar di pasaran. Kita terbang pula saudara-saudari ke England pada abad ke-13 hingga abad ke-14. Fluktuasi harga berlaku. Fluktuasi harga berlaku akibat ketidaktentuan hasil pertanian. Maknanya kata kalau hasil tu banyak maka harga akan turun. Kalau hasil tu sedikit maka harga akan naik mencana. Okey, inflasi juga direkodkan menyerang Jerman, Perancis, Sepanyol dan negara-negara Eropah yang lain. Uh, dari sudut pandang uh, sejarah Islam pula, uh, inflasi dikatakan berlaku berdasarkan hadis tasair yang dilaporkan oleh Abu Dawud. Iaitu rakyat meminta Nabi Muhammad SAW untuk menetapkan harga kerana harga naik ni okay. Namun baginda SAW menolak kerana kenaikan harga tersebut berlaku secara alami Kita beralih pula ke punca inflasi menurut teori ekonomi ah okay, punca inflasi ni uh, berlaku dari pihak permintaan yang pertama, yang kedua dari pihak penawaran. Pihak permintaan ni tuan-tuan dan puan-puan semua senang saja. Apabila permintaan bertambah namun kuantiti barang dan perkhidmatan tidak bertambah, maka harga naiklah. Ah uh, contohnya belian panik yang dilakukan oleh orang ramai kerana takut barang habis di pasaran. Okey, dari sudut pihak penawaran pula Keadaan ekonomi yang pesat dan permintaan yang tinggi menyebabkan usahawan ni seronok lah. Berlumba-lumba untuk buka bisnes baru. Berlaku penanaman modal yang berlebihan, maka berlakulah inflasi. Kemudian situasi lain pula, pekerja tak mau kerja. Ha, dan mereka ni demand gaji yang tinggi. Naik gaji. Ha, maka harga pun naiklah sebab nak cover kos pengeluaran. Ataupun satu situasi lagi, gaji sama tapi produktiviti berkurang. Okey, Islam membahagikan punca inflasi kepada dua. Pertama, natural inflation. Seperti yang diterangkan akibat supply and demand. Kemudian, human error. Human error ini berlaku akibat uh, amalan riba ataupun korupsi. Kemudian, uh, saya akan terangkan sedikit tentang kaedah kawalan inflasi menurut ekonomi konvensional. Lah. Tapi fokus kita hari ini uh, maknanya kita nak terangkan pasal uh, uh, kaedah kawalan inflasi menurut sudut pandang Islam. Jadi saya akan terang sedikit saja. Okey, ada tiga cara kerajaan dapat mengawal inflasi ini. Pertama, polisi keuangan, yang kedua, polisi fiskal dan yang ketiga, polisi bukan keuangan. Baik. Jadi kami akan memfokuskanlah kaedah kawalan menurut perspektif uh, ekonomi Islam. Jadi kami akan berikan empat kaedah menurut um, Islam yang pertama larangan riba, yang kedua zakat, yang ketiga mata wang dan yang keempat adalah pelaburan dalam sektor produktif. Yang pertama adalah larangan riba. Dalam Islam telah menyebutkan dalam Quran sendiri bahawa uh, larangan riba itu ada. Yang bermaksud riba adalah haram mengikut syarak dan tidak bolehlah dilakukan. Oleh itu inisiatif uh, dalam ekonomi Islam adalah men menggantikan riba itu kepada uh, sistem mudarabah iaitu berkongsi untung rugi yang mana bolehlah uh, mengurangkan tekanan inflasi. Okay, yang kedua adalah zakat. Okey, zakat ini adalah berfungsi sebagai alat pengagihan kekayaan yang adil kepada uh, golongan miskin. Bermaksud golongan miskin jika mendapat zakat maka mereka akan uh, boleh membeli barang. Jadi, ia akan kata meningkatlah uh, permintaan uh, terhadap barang keperluan dan juga mengurangkan tekanan inflasi. Okay. Yang ketiga adalah uh, matawang yang stabil iaitu penggunaan emas dan dirham dalam Islam. Uh, matawang emas dan dirham ini dikira stabil kerana nilainya lebih stabil berbanding wang fiat. Kerana uh, emas dan dirham ini adalah nilai sebenar yang tidak boleh dimanipulasikan dan juga uh, penggunaannya ataupun uh, jumlah emas yang terhad justru dapatlah mengelakkan daripada inflasi. Jadi dengan menengkapi menengkap, ciri-ciri uh, wang Islamik, maka ia akan memberi kesalah terhadap pengawalan uh, inflasi. Okay, yang keempat adalah uh, pelaburan dalam sektor produktif. Contohnya seperti pertanian. Yang mana jika kita uh, melakukan pelaburan dalam sektor ini, maka akan berlaku peningkatan barang. Apabila lebih banyak bekalan, maka harga menjadi lebih stabil. Apabila lebih lebih stabil, maka uh, kawalan inflasi itu akan terkawal. Okay, itu adalah um, empatlah uh, kaedah uh, kawalan menurut perspektif ekonomi Islam Okey, secara kesimpulannya uh, ekonomi Islam bolehlah menangani inflasi dengan menang pendekatan holistik iaitu melalui keadaan sosial seperti zakat dan sebagainya lah dalam pangsa dan sebagainya oleh itu uh, dengan integrasi Islam dalam pengusaha ekonomi moden uh, dapat menjadi alternatif yang berkesan dalam menangani isu inflasi secara keterlanjutan inspirasi bukan sekadar isu ekonomi teknik tetapi juga mencerminkan kestabilan sebuah uh, keseimbangan sistem lah, jadi itu sahaja daripada kami, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh